Oh. Kalau saya nak derma RM10 dalam tabung masjid tapi tersilap masukkan RM50. Boleh ke saya minta balik duit baki saya? Oh, sedih. Mentang-mentang boleh tanya kau. Habis ni tanya. Dia salah bubuh dalam tabung masjid RM50. Dia nak masukkan 10. 10. 10. Tapi tak tanya kena callback ke tak tabung. Nak bubuh RM10 terbubuh RM50. Faham soalan tak? Dia kata boleh minta balance tak? Jawabnya boleh, kena tunggu kat tabung tu. Siapa Tok Imam mari beritahu dia. Tapi takut Tok Imam kata mu tipu pula. Jadi masalah. Nah, jadi betul-betul lagi kata Imam, Tok Imam, saya sanggup bersumpah. Dan saya pergi ke mahkamah, saya boleh buat akad sumpah. Saya nak letak RM10 tapi masuk RM50. Jadi kalau Tok Imam pengerusi ataupun maknanya bendahari masjid dia yakin dengan kita, maka dia akan beri balik RM40. Nampak? Tapi jangan malam esok mari pula. Tok Imam salah pula RM50. Jadi tiap-tiap malam ni tau ni. Faham tak? Jadi tak wajib imam atau pengerusi masjid beri balik, sebab kalau kita tak yakin dia cakap benar, tak wajib pulang balik. Jadi kalau mana-mana hak salah bubuh RM50, tak usah minta balik lah. Nak? Sebab jadi itu adalah pahala yang tidak kita suka-suka. Kita nak buat 10 pahala, tiba-tiba dapat 50 pahala. Wallahualam. Itu dia. Tapi kalau nak buat gitu, macam nak buat tiap-tiap malang, nasihat saya pergi masjid berlainang. Orang nak cang muka. Walau. Saya kan bodoh jasa cerita kat Lamang dulu. Lamang muda. Dia pergi cerita kat dia. Ini soalan kita.